Ada lebih daripada 200 kandidat vaksin yang sedang dibangunkan di seluruh dunia. Malah ada yang mengatakan lebih daripada 300. Tapi saya rasa kebanyakan banyak daripada vaksin itu tidak akan berjaya disebabkan itu adalah satu lumrah industri farmaseutical. Yang akan berjaya adalah yang memasuki fasa 3 klinikal. Jadi sekarang ni terdapat lebih daripada 20, mungkin 2 dozen, mungkin sampai 26 vaksin yang sekarang dalam ujian fasa klinikal fasa 3. Jadi yang kita dapat ni vaksin, kita perlu ingat bahawa mendapatkan vaksin adalah bukan satu kepastian bahawa kita akan dilindungi daripada COVID-19. Jadi walaupun China katakan dia akan memberi prioriti kepada Malaysia misalnya mendapatkan vaksin, ada beberapa soalan yang akan timbul. Pertama adalah vaksin tersebut efektif, adakah ia berkesan untuk melindungi penduduk. Kalau ia berkesan pun, kita mesti mendapat keberkesanan yang cukup tinggi untuk mendapatkan apa yang dipanggil sebagai herd immunity ataupun immunity kelompok untuk masyarakat. Kedua, adakah produksi ataupun pembuatan vaksin itu boleh dilakukan dengan cukup cepat sekali sehingga ia boleh dibekalkan kepada seluruh dunia. Ketiga, kalau kita boleh dapatkan produksi pun mungkin dalam setahun untuk membekalkan seluruh dunia, berapa orang yang boleh dan siapa yang perlu mendapatkan vaksin ini terlebih dahulu. Jadi vaksin ini bukan adalah sesuatu yang pertama kita boleh harapkan boleh menyelesaikan masalah ini dalam masa yang terdekat sebab ia akan makan masa. Dan ini menggunakan teknologi yang tak pernah digunakan untuk pembangunan vaksin sebelum ini. Misalnya penggunaan vaksin DNA misalnya tidak pernah dilakukan. Ini adalah kali pertama dunia cuba menggunakan teknologi DNA untuk menghasilkan vaksin. Vaksin yang dihasilkan oleh China ada beberapa jenis. Saya kira ada 4 jenis. Ada yang menggunakan teknologi yang tried and tested yang dulu telah digunakan. Dia menggunakan inactivated virus material, itu protein dia. Tapi ini adalah yang paling selamat lah kalau dari segi pembuatannya sebab ini bukan menggunakan teknologi yang baru. Tapi sama ada vaksin itu berkesan tak berkesan itu satu hal. Sebab kajian telah dijalankan menunjukkan pesakit COVID-19 yang telah sembuh daripada COVID-19, kadar imuniti dia akan berkurangan dalam masa 2-3 bulan. Jadi antibody yang dalam badan pun akan hilang. Jadi maksudnya kalau kita gunakan vaksin juga, adakah kita boleh dijamin bahawa antibody itu tetap ada dalam badan untuk setahun, 2 tahun dan sebagainya. Jadi banyak persoalan yang masih ada lagi tentang vaksin. Jadi kita tak boleh mengharapkan vaksin untuk melindungi kita dalam masa yang terdekat. Sebab banyak lagi persoalan yang tidak ada jawapan. Jadi kita tak boleh mengharaplah kalau ada vaksin mungkin tahun depan pun mungkin kita masih lagi kena teruskan dengan kehidupan seperti mematuhi SOP dan sebagainya.